ulama. Imam Mahdi di akhir zaman ni dia ada darah Cina juga. Darah Cina ada kat dia, darah Melayu ada kat dia, darah Arab ada kat dia. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Hanya Allah yang Maha mengetahui. Jadi satu orang yang hebat, dia mesti bercantum pada dia darah bangsa-bangsa yang hebat. Arab memang telah dah hebat. Arab ni kalau kita tengok, dia punya Rasulullah Sayyidina Muhammad, dia punya bendera dia, lambang dia lang, burung lang. Iraq lang, Mesir lang, negara-negara Arab ni dia lambang burung lang. Kita lambang apa? Kita rimau. Rimau ni dia menguasai darat. Kalau lang menguasai angkasa. Rasulullah Sayyidina Muhammad. Cina lambang naga. Naga ni dia ialah ulat laut. Jadi maknanya masalah Sayyidina Muhammad, darat pun darah. Darah penguasa darat pun ada. Darah penguasa angkasa pun ada. Darah penguasa di laut. Tercantum bangsa yang hebat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab tu kena kaji. Kena kaji simbol kepada bangsa-bangsa tu. Cuba tengok burung lang. Burung lang ni nak tahu, dia kalau siapa nak belalang boleh. Tapi mesti lepas syarat kerajaan. Mergastur. Mesti gaji dia paling lekeh 6,000 burung baru boleh bela burung lang. Dia bukan sebarang burung. Burung lang ni tak, dia tak berak dalam sangkar. Burung kita tu penuh dengan tik burung dalam sangkar. Burung lang ni dia berak, keluar sangkar. Dia keluar angkar tak? Dia cerit, keluar tik daripada sangkar. Burung lang. Burung lang ni hebat. Muka dia tu, paruh dia tu hebat. Kalau dia terbang tu, kita tahu tu burung. Tu saya suka tengok burung lang. Tapi Langkawi kan, Langkawi tu bukan hak-hak yang hak-hak patung tu. Kita naik kapal tu, naik bot tu, kelim tu, hebat burung lang. Dia miring tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita bela dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita lepas, kita lepas, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia tak pergi kot lain, duduk kot tu. Dia jaga Tuhan. Kalau dia terbang, sebab burung lang ni kena jamu daging 6,000 baru hang boleh belalang. Soalan semua. Kalau tuan dia pegang daging macam tu, dia turun tu 50 hingga 60 km sejam laju. Dia sambak daging ni tak luka ni. Tapak tangan tuan. Tu darah orang yang ada darah Arab. Bayangkan Rasulullah macam tu. Nak tahu lah bangsa Melayu pula. Rimau. Gerun nak rimau. Gerun. Rimau ni subhanallah, dia raja rimba. Kalau ribut mai Allah Subhanahu wa ta'ala, dia cengkam tanah tu, tak terbang dia. Tu hebat. Ha, itulah sebab tu Allah Subhanahu wa ta'ala nama pasipa peratuan Malaysia ni bu kepala rimau apa tu. Tapi lepas tahu cerita tak tahu. Allah Subhanahu wa ta'ala tu bangsa kita. Cina ni dia lambang naga. Naga ni Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, raja laut. Dia menguasai laut. Maknanya dia bukan dongengan, memang wujud. Iaitu ulat yang duduk di laut disebut dengan naga. Allahu akbar. Korea Utara meninggalkan Malaysia. Nampak apa abang ni? Maknanya kedutaan tu dah dikosongkan. Apa lepas nak buat kat kita? Aku takut kita ni. Apa nak jadi kat kita ni? Mana hajat banyak. Biapa keluar ni, buat keluar dah. Nak hantar apa? Nak buat main apa? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tak mahu sebut, minta Allah pelihara kita. Subhanallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik.